Kita sekarang kat mana? Sungai. Nama sungai? Ha? Jeramtui. Berapa? Ni sungai dia. Di sungai jom. Kita di sungai. Pagi pukul 10. Tak boleh sampai petang. Petang nanti hujan satu hal lagi. Kak Nanot pun ada. Mana. Baru sampai. Jom mandi. Cantik lagi. Jangan tak mau licin. Tak mau turun. Kalau turun bagi tahu ayah. Boleh lah. Cantik lagi tempat ni. Alright. Kita mandi dulu. Assalamualaikum.